So, to yala. Kuy lama ah. Ada kuy lama to. Oh. Oh. Legend. So, kita teruskan perjalanan lah, turun ke bawah. Kuil, kuil lama. Eh, memangnya macam ya, memang ada. Oh. Eh, jangan naik situ. Cik dah apa tengok gambar aja. Tengok sini, terus. Dah naik, tengok. Mana? Oh. Slow-slow ah, licin tu. Okey, itu ialah kuil lama. Kuil apa, situ lama, nanti kita cek. So, ini ialah air. Pond. So nampaknya betul lah trek tu tadi. Boleh naik. Okey, hati-hati. Aku senang je jalan tu. Bukit pun. Bukit pun aku tak suka. Bukit sah ke, bukit hutan ke. Walaupun jalan yang senang, ini sempit tu. Kiri ekor tali ya. Ya, ini dia. Tu puncak siap. Ha. Kejap gila. Dah sampai. Sampai dah. View. Kenapa? View Gunung Santubong. Sebelah kirinya ada ada banyak view. Jangan tengoklah. Sebelah sana ada view lain. Satu view lain. Okey, kita nah, sekarang sampai di puncak Bukit Lasak. So ah, ada Lasak. Banyak pilihan lah. Pilihan Lasak. Sebelah sana. View Gunung Santubong. Lasak, Lasak, Lasak. Hiking panas hari. Duduk dulu ah. Tak dapat duduk. So oh. This is bayang tu Gunung Lasak ke tak? Bukan gunung, bukit. Bukit Lasak ke tak? Bukit Lasak ke tak? Dah, sekejap dia ni. Sekejap dia. Okey, situ ada view lain. Ha? Ya, pak camping lah apa. So, Tanjung View. View Tanjung. View Tanjung Po Laut Cina Selatan. View Tanjung Po Laut Cina Selatan. So, kita pergi sana dulu. Kita tengok View Tanjung Po. Let's go. Ialah view sebelah sini. Ada dua view. Okay, that's nice. And here you are. Here you are. Sapa buang. Eh, sapa buang kipas tu. Tahu lah panas atas tu. Okay. Bukit Lasak 100.4. Berapa? 1.4 km ya. Ya pun. So, kita tengok view sebelah sana. Jadi fly drone. Just nice. Just nice. So, kita enjoy the view. Lepas hiking, enjoy the view. Ah, tempat orang camping. Camping, camping site. Kita explore lah, sikit-sikit. So, sikit-sikit. Ya, itu dia. Ada view lagi sebelah sini. View Laut Cina Selatan. View Laut Cina Selatan. Tadi dari tower. Tadi dari tower. So, if you go down here. Yeah, this is the view. This is the view. Okay.
Nice, oh. Nice. Sing, sing. Yeah. This is it. Kembali ke atas, tapi ke view Santubong. Ke view Santubong. Bukit Batu Selabat. Mana eh? I think itu sebelah tu rasanya. Bukit Batu Selabat dah ni. Okay. Terima sunset sebelah ni. Eh, tu sunrise. Situ lah, sini lah. Sini dapat sunset, sini dapat sunrise. Okay. Okay. Kita pergi view Santubong lah. Tengok view Santubong. Spray lagi. Spray. Tok ada ya sebenarnya tok. Si dah. Dah saya dah lagi dah, hilang dah. Okey, saya nak pergi. Saya jumpa batu cantik. Oh, batu cantik memanglah. Kawasan apa? Kita nak pergi tengok view. View Gunung Santubong sebelah sana, jom. Let's go. Kita pergi ah. Oh, cantik. View Santubong. Tak tinggi pun. Eh, macam turun gitu. Menuruni bukit. Ah, pancang yang laba-laba. Selamat dah orang sedikit gitu. Eh, ini viewnya. View Santubong ke sebelah. Ini tu. Oh, Santubong. Oh, itu dia, itu dia. Itu dia. Oh. Ah, itu dia view Santubong. Di sebelah sini. Itu dia. Yes, betul, betul. Ah. View Santubong. Oh. Enjoy the view. Cuba explore bawah sikit. Nampak ke bawah. Bukit Batu Selabat kat mana? I think over there lah. Nak tengok map. Nak tengok map. Buatlah nampak. Yeah, this is it. This is Bukit Lasak. Bukit Lasak. Okay. Naik atas. This is Bukit Lasak. Semualah simpang ni sama. Kecil saja. Tempat dia kecil saja. Hi. Hello. Hi. Selamat datang ke Bukit Lasak. Okey, sekarang jam pukul 11:15. KL, say hi. Hi. Dari Bukit Lasak, kita baliklah. Jom, time to go. Let's go. Siap kah? Haa. Betul lah. Okay, okay. Jom orang kat itu tak ke? Haa. Kita balik. Hmm.
Betul lah. Banyak jalan. Kita hujan. Hujan itu kok. Belum dia kan. Kembali ke kuil. Tinggi. Okay, kita balik. Okay, lasak. Lasak.